Pohodě. Tentý... Fazru Luga je nápad, astrchvallah. Tak se Má týny. Deka, deka, deka. Жил до конца, умер как герой. What? The best TP. Bang. Itu abang imbal. Ember. Oh, mati. Oh. Ambil kau. Dia pergi heal pula tadi di situ. Yang boy juga. Mati dah budak. Allah, aku dah pakai pula sini. Eh, silap. Eh, nak down lagi? Dia critical. And the best critical lah. Kenapa? Tak boleh lah. So, hero aku dah high tu lah. Tapi nak call tu. Putul aku! Oi. Apa dia cakap tadi aku? Ada dia nak F. Oh, sakit. Allah Allah Akbar boleh mati sikit. Oh, pro pula. The best pro. Aku nak hantar wifi. Baik, baik. Why my team so late? Kau agak tersepat lah. Oh, oh, hilang terus. Aku tak tahu dia terus berlawan ni. Aku pun terus berlawan ni. Okay dah, Ember meeting. Banyak pelang kat sini. Penat kau! Benda? Haa. Who's that Pokemon? Ya apa pula sini pula ni? Oh boleh tu. Hai ya Allah. Eh dia dah ada Shadow Blade pula. Ah, Fazrul. Dia should be Fazrul. Dia should be Fazrul. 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 Allah Akbar Fazrul. WD. WD W. Bismillah. Hati dah aku saya cakap Fazrul. Dia should be Fazrul. The real clown. Apa dia? Tak mati. Baik, man. Sekarang aku macam mana? Okay, aku mati lagi. Okay, aku tolong mati. Dia. Hei! Okay, tak mati. Baik, man. Fight. Fazrul, Fazrul! In the nutshell! Oh, Fazrul. Nak ulti yang tu? Oh, cakap. Tak ada das, ha? Cantik dah lah. Kondi. Oh, cantik punya.
Fazrul in the nutshell. Hundui, hundui. Tapi dia sakit eh. Aku macam aku hundui tau. Kau kalem lagi. Tu boleh aku dah kau langgar. Ya Allah. Tidak. Aduh aku langgar orang lain aku juga. Dia tak nak ni winter curse kau lah. Itu. Simpan eh. Bish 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 ya Allah bish. Okey. Aku dah tertembus ni. Selamat tinggal kawanku. Ada pokok batang. Okay. Apa nak buat something? Okay. Okay, go. Oh, Fazul cantik Zerul. Tak macam tu je baik dua solo ni. Fazul boleh solo ni. MP. Oh, kan dah lebih minit 91 ni. Aduh, Fazul tak buat lawak dah awal tadi eh. Tak ada push. Oh, okay. Alamak. Kat dalam ni weh. Okey, cantik. Okey, boleh lah. Boleh lah. Ya, apa pun pula. Tak boleh main lagi. Aduh. Kenapa semua lari? Tak Zuru. Ya Allah. Bash, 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 bash. Oh, sikit lagi. Oh dia tu, tinggal dia seekor je. Oh, lentik, lentik. Lagi. Ayuh, biar susah sangat. Tuh, tuh, aku silap pun. Aku rasa macam dia dekat. Dia tak mati. Woi, macam mana boleh kena sel? Woi, siapa Zerul? Zerul ni, Zerul. Ni, Zerul. Ogre Totem Seal, Zerul. Your new Zerul, yes! Like that! Dia tak nak ulti kah? Oh, tak ada ulti. Baru kau asur ke? Okay. Tak kau ada pun. Stan cantik. Kia GG dah. Tak bagi. Tak ada jauh lah. Aku dah clip ni. Yo Allah Azrul. What the fuck? Ah, aku termasuk dalam dia punya ni tau. Mana mau lari. Oh, one hit. Oh, tak pun ni. Begitu. GG tu. Pelik jauh. MP tu luar ada banyak kilo eh. Kau tahu MP tu mati ni dah tu. MP kan. Dia tak nak buat ni eh. First half tu lah jadi ni. Lekat aku eh. Okay, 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 okay. Alamak! Alamak! Yang tu. Alamak kan. Wow! Wih! Tanya ni dia pun. Alamak! Sempat tu. Baik, baik. Ayah tu ombi. Wow. Pas. Very good luck. Allah. Tepi dah baik tu. Lo nak elus. Oh, sakit yang sakit. Oh, mati. Oh, silap kalau dia dalam. Belok. Allah, asal aku pula. Eh, kena tidak. Ada member tu orang tank kan? Masuk lah. Asmara ini dan aku kan cinta. Itulah. Itu sia. Oh, oh. Ah, habis dah.